Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Akhirnya muktamadlah sudah. FIFA telah menolak rayuan FAM berhubung dengan hukuman mengenakan denda terhadap FAM dan juga menggantung serta mendenda tujuh orang pemain warisan negara itu atas kesalahan pemalsuan dokumen. Kata TMJ. Bukan masa untuk menunjuk jari Sebaliknya mata untuk fokus Bagi mendapatkan keadilan Kerana selepas ini Mereka akan bawa kes ini ke CAS Tetapi kalau anda tanya saya Tuan-tuan dan puan-puan Sekarang inilah Masanya untuk menunjuk jari Sebab kita mesti tahu Siapa dalang sebenar Di sebalik kemelut Yang memalukan bersempat negara kita ini Kita intro dulu La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Antara berita yang sama hangatnya, sama naiknya dengan berita berkenaan dengan perjanjian syaitan Anwar Jawad Trump itu ialah keputusan FIFA yang telah diumumkan semalam di mana FIFA telah menolak rayuan FAM berhubung dengan hukuman denda sebanyak 1.8 juta ringgit kepada badan induk negara itu dan juga hukuman denda 2,000 Swiss Franc serta penggantungan 12 bulan dari sebarang aktiviti bola sepak yang dikenakan ke atas tujuh orang pemain warisan negara kita itu. Saya tak nak backstory lah tuan-tuan dan sekalian. Saya rasa anda boleh tahu apa yang jadi. Saya yakin anda tahu apakah kronologinya. Jadi saya rasa tidak perlulah saya hendak memanjangkan video ini dengan menjelaskan tentang kronologi kes. Cumanya kita semua tahu FAM dah mengemuka karayuan. TMJ pun dalam sinar media beliau baru-baru ini pun mengatakan bahawa ada kemungkinannya FIFA akan mengekalkan keputusan itu dan sekarang memang terbukti. FIFA mengekalkan keputusan itu dan of course FAM akan terus didenda dan juga pemain-pemain itu akan digantung. Cumanya setakat ini Alhamdulillah yang kita dengar tidak akan berlaku sebarang pemotongan mata terhadap mata-mata yang telah kita menangi ketika kelayakan Piala Dunia atau Piala Asia sekarang ini dan juga tak pula kedengaran yang FAM serta skuad kebangsaan akan digantung dari menyertai mana-mana aktiviti bola sepak dalam masa terdekat ini. So, kemenangan kita ke atas Nepal dan juga Vietnam kekal seperti itu, tiada ada sebarang perubahan dan kita juga kekal untuk bertanding kelayakan Piala Asia pada ketika ini. So, yang itu Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah. Cumanya, saya tertarik tahu sebab ada banyak sekali naratif yang cuba dimainkan oleh pelbagai pihak terutamanya mereka yang menyokong revolusi Harimau Malaya ini. Tetapi sebelum itu, saya ada ternampak satu laporan daripada satu portal Argentina yang melaporkan mereka telah obtain sijil kelahiran asli nenek ataupun datuk kepada Facundo Garces di mana memang betul Falcon de ini dilahirkan dekat Santa Fe, Argentina. Ada dia punya surat beranak, ada perakuan kelahiran. Jadi, kalaulah media pun boleh dapat, media Argentina pun boleh dapat, takkanlah FM tak boleh dapat, betul tak? Dan kalau media Argentina pun boleh dapat, takkanlah FIFA tak boleh dapat, lagilah mereka ada kuasa. So, itulah dia tuan-tuan sekalian, tak boleh buat apalah. Walaupun PMX ada menjemput Gianni Infantino untuk datang ke Malaysia ketika persidangan ASEAN baru-baru ini, nampak gayanya Infantino dia tak termakan dengan tarian TMS itu. Mungkin sebab TMS tak ajak menari kot. Sebab dia ajak Trump menari so kita dapatlah tari 90%. Tapi dia tak ajak Infantino menari. So, tak dapat lah apa-apa kan. So, orang-orang tak tahu apa-apa lah kan ceritanya. Tapi sekarang ini, saya nak balik pada apa yang saya sebutkan tadi. Iaitu berkenaan dengan naratif-naratif pelik yang cuba dimainkan oleh sesetengah pihak yang kelihatannya menyokong revolusi Harimau Malaya inilah kan. Saya just, orang kata buat secara umum lah. Saya tak nak terlampau spesifik sangat. Sekarang ini, ada pihak yang mendakwa keputusan FIFA ini sebenarnya membuktikan betapa rayuan FAM ada asas. Iaitu sekarang ini mereka tidak dihukum berdasarkan kepada pemasuhan dokumen. Cuma masalah kesilapan dokumentasi. Kerana itulah FIFA sekadar hukum FAM denda saja dan tidak digantung, tidak dipotong mata sebagainya. Dan pemain-pemain itu pun digantung dan juga didenda pun sebabkan oleh masalah dokumentasi. Bukannya masalah berkaitan dengan pemasuhan dokumen. Tapi itu yang pelakar. Sebab dari awal lagi tuan-tuan dan puan, FIFA memang mengenakan hukuman denda sahaja kepada kita dan juga denda setentang kepada pemain-pemain itu. Itu saja. Dari awal lagi FIFA dah buat macam tu. Unlesslah kalau hari itu masa mula-mula FIFA kenakan hukuman yang lebih berat. Katalah ada pemotongan mata, katalah kita kena denda lebih besar dan sebagainya kan. And then kemudian selepas rayuan gelbuat debu, FIFA mengurangkan hukuman. FIFA kata okey FAM kita tak hukum macam ni kita hukum macam ni saja kita kurangkan hukuman dan masa itulah kalau anda nak claim yang rayuan FAM berkenaan dengan kesilapan dokumentasi itu berasas tetapi sekarang ini keputusan FIFA kekal bermaksud pertuduhan mereka yang asal iaitu tuduhan pemalsuan dokumen juga kekal anda kena ingat eh mula-mula FIFA kata apa kita pasukan dokumen am I right? So, bila hukuman kekal, maka stabilitan juga kekal. Jangan cerita banyak, tak payah pusing-pusing, tak payah nak buat cerita dongeng kat sini. Tetapi yang menariknya tuan-tuan sekalian, apabila Tunku Makhdud Johor, Tunku Ismail telah bertitah yang antara lain mengatakan bahawa baginda beranggapan keputusan oleh FIFA itu sebagai satu keputusan yang bersifat politik. Sebab apa politik? Sebab kata Tunku Ismail, FIFA kelihatannya tidak menggunakan artikel 22 dalam undang-undang FIFA itu dengan betul. Bahkan kata Tunku Ismail, artikel 22 itu menyatakan bahawa seorang pemain itu boleh digantung sekiranya kalau dia terlibat atau mengetahui tentang pemalsuan dokumen itu. Tengku Ismail kata hukuman itu tidak tertakluk kepada mereka yang tidak terlibat sama sekali, yang mereka tak tahu apa-apa. Jadi, kata Tengku Ismail, macam FIFA main politik atas kita lah kan. Tetapi, dengan segala hormat untuk Tengku Ismail, kepada TMJ dan juga kepada rakan-rakan di KFM, saya merasakan bahawa hukuman FIFA itu sebenarnya adil. Sebab apa tahu? Sebab anda bayangkan saja, ya, anda rasa pemain-pemain itu tahu ke tak tahu yang datuk nenek mereka lahir dekat Argentina ke, dekat Brazil ke, atau dekat Malaysia ke? Rasa macam mereka tahu atau tidak? Pastilah mereka tahu betul tak? Dan anda kata pada ketika awal mereka ini dimaklumkan, okey fine, kau layak wakil Malaysia kerana datuk nenek kau ialah uh, lahir dekat Malaysia. Takkanlah mereka ini tak akan jumpa datuk nenek ke atau jumpa saudara mara ke kalau datuk nenek tak ada kan? Takkan mereka tak cuba obtain, eh atuk, eh nenek betul ke kau lahir dekat Malaysia? Nak tengok sini kelahiran jap? Takkan mereka tak tahu? Sebab benda ini mereka of course akan ikut ejen ataupun wakil pemain itu untuk berurusan dengan skuad kebangsaan bagi proses dokumentasi. Jadi mereka semestinya kena tahu. Mereka mesti kena tahu yang mereka ini, datuk nenek mereka lahir dekat Malaysia atau bagaimana. Of course they need to know. Then of course they will know. Tetapi bila mereka buat diam saja kan. Bila kena tuduh macam-macam pun mereka buat diam dan sebagainya. Jadi benda itu seolah-olahnya menjadikan mereka ini sebagai komplisit. Sebagai mereka yang bersubahat dalam pemasukan dokumen ini. Mungkin mereka ini tidak terlibat secara langsung dalam pemasukan dokumen. Bukan mereka yang pasukan dokumen and what not. Tetapi mereka dengan pengetahuan tentang perkara itu terus juga bertindak mewakili Malaysia sebagainya. Maka FIFA beranggapan bahawa mereka ini bersubahat dan orang yang bersubahat ini hukumannya adalah sama dengan hukuman mereka yang buat kerja tak elok itu. Nampak tak? Dek kerana itulah saya beranggapan keputusan oleh FIFA ini walaupun berat untuk kita tanggung dan saya tak suka sebenarnya tetapi keputusan itu adalah adil dan tidak bersifat politik sebenarnya. Bagi saya itulah. Dan satu lagi perkara tuan-tuan sekalian. FN menyatakan bahawa mereka terkejut dengan keputusan ini dan mereka akan bawa ke CAS Mahkamah Atibati Sukan Antarabangsa. Tetapi pada pandangan saya, FM tak sepatutnya terkejut. Janganlah terkejut macam si apa tu Siva Sundra yang terkejut dengan soalan wartawan sambil bawa pekak tu. Sebab mereka patutnya dah nampak benda ini. Bila mereka gagal untuk membuktikan tentang sijil kelahiran pemain-pemain ini daripada awal. Even wartawan tanya, mana dia? Mana dia? Mana sijil kelahiran? Mereka tak tunjuk pun. Mereka gagal membuktikan siapa punya kerja pun masalahnya. Mereka tak boleh tunjuk pun. So, bila mereka gagal untuk lakukan everything yang diminta, takkanlah mereka kata, eh, terkejutlah tiba-tiba. Eh, terkejut kita, kan? Eh, apa tu FIFA apa macam ni? Engkau dah boleh expect. Bila kau gagal untuk tunjukkan dokumen itu, bila kau gagal untuk mengenalpasti siapa punya projek sebenarnya, siapa yang punya angkara budi ini, siapa yang patut bertanggungjawab, pergi ke JPN, JPN pergi ke KDN, KDN pergi ke FM, FM. So, dia berpusing, pusing, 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 pusing. So, beli FIFA tengok, ah, engkau ni kan tunggan terbalik sana sini sana ni. Ah, hukuman kekal lah. Nampak? Yang inilah yang kita rasa macam kelakar juga bila FM kata, eh, kita terkejut dengan keputusan ini kan dan kita akan pergi ke CS. Tak apalah, nak pergi ke CS itu, itu hak mereka adakah kita mungkin akan menang dekat CIS saya pun tak pasti sebab biasanya CIS ini kalau kena pergi ini mahkamah tau bila mahkamah engkau kena bagi bukti yang betul-betul empirical bukti yang betul-betul betul tepat kan bukan macam hearsay ke apa-apa ke tapi itulah yang paling utamanya tak kira macam mana kadang sekalipun maruah boleh sifat negara maruah skuad negara maruah negara kita ini sedang tercalar dan makin tercalar pada ketika ini so itulah dia yang paling penting sekali, walaupun kata Tunku Ismail, kita tak patut jari. Kita patut bersatu padu untuk menuntut keadilan. Saya sokong dari satu segi. Cumanya saya rasa, sekarang inilah masanya untuk kita menindak jari nak cari siapa punya angkara. Bangkai dah tak ditutup dengan jiru lagi dah. Even dah tutup dengan kanvas pun tak boleh dah. Bau dia busuk gila. Jadi kita kena cari mana bangkai itu masalahnya. Siapa yang buat bangkai dia macam tu? Kita kena cari. Bukan, kita tahu bila kita dapat sampel karpet pun, keputusan mungkin tak berubah tetapi sekurang-kurangnya kita boleh hold okey kaulah bertanggungjawab menyebabkan negara, negara menjadi malu seperti ini setuju atau tidak sakitnya perasaan aku ni